So uh, untuk yang ada malam ni Nama saya Ayah Pada malam ni saya akan uh, buat sedikit sharing Tentang saya punya kisah asma Kalau pernah dengar saya punya presentation sebelum ni Baru-baru ni saya ada share tentang saya punya Eczema healing story kan So kali ni sebenarnya sebelum way-way before that Saya dah pernah ada asma Dan uh, malam ni saya nak ceritakan lah perjalanan dia macam mana Sekejap sebelum tu, kat mana ada punya slide tu? Oh kat sini, ok. Ok, so mula-mula um, saya akan share tentang sejarah kesihatan saya daripada saya kecil dan sedikit kisah asma saya dan macam mana saya lead dengan carta healing crisis dan macam mana saya boleh lalui saya punya healing crisis sehinggalah masalah asma saya selesai dan um, lastly saya akan share tentang perjalanan kesihatan saya atau update um, Kau saya terkini lah Tak ada orang nak kisah sangat tapi just to share Okay Okay so um, sedikit sejarah kesihatan saya sebelum kena Chuang Ho Buat pengetahuan saya kena Chuang Ho ni uh, agak lama Sejak umur saya awal 20-an lagi Okay jadi sebelum saya kena Chuang Ho Saya memang tak ada apa-apa uh, ilmu tentang kesihatan Bila tak ada ilmu tentang kesihatan ni maksudnya saya ingat saya Pada saya orang yang sakit ialah orang yang duduk hospital jadi masa tu kita tak ada hospital kan so kita ingat kita sihat betul tak um, jadi bila apron saya iaitu Puan Nina datang untuk share tentang kesihatan apa semua saya tak berapa nak nipok sangatlah sebab masa usia awal 20-an tu kita rasa kita sihat padahal sebenarnya sejak kecil saya memang dah ada beberapa masalah kesihatan uh, antaranya saya pernah ada eczema masa kecil saya pernah tak boleh makan ikan apa-apa sumber yang ada ikan saya tak boleh makan Contohnya uh, ikan bilis, ikan tenggiri, keropok ikan pun saya tak boleh makan Kalau tidak dia akan trigger alahan tu Saya pernah ada asma semput sejak kecil uh, Saya ingat saya lah daripada saya sekolah rendah sampai ke universiti Saya kerap ada ulcer Kerap ulcer ni maksudnya macam um, bukan tergigit ke apa, dia memang ada cakap mulut Lepas tu macam baru baik tak lama lagi ada, pada lagi ulcer. Baru baik, tak lama lagi ada lagi ulcer. Okay. Dan kadang-kadang ada beberapa ulcer sekali dalam mulut. Uh, saya ingat ni sebab masa saya sekolah rendah, saya ingatlah saya sampai ke tahap saya boleh letak garam lah dekat mulut saya tu. Punyalah um, tak tahan lah sebab sakit. Alsa tu tak best kan, sakit kan, nak makan susah dan sebagainya Dan uh, sikit apa lagi yang saya pernah alami, masa saya kecil saya kerap sakit kepala. Ada satu masa tu, masa umur saya dalam 12 tahun, saya memang kerap sakit kepala. Setengah hari je, saya akan sakit kepala. Um, tapi ada orang kata, oh saya saja-saja buat sakit kepala sebab tak nak pergi sekolah petang kan. Macam-macam lah. Sebab kita pergi uh, doktor, doktor kata dah buat X-ray semua Tak ada masalah sinus, uh, dia kata bukan sebab sinus uh, Tak ada apa-apa yang uh, bahaya dalam scan apa semua Dah pergi berubat dengan ustaz lah macam-macam Okay tapi lama-lama uh, tu sakit kepala saya tu Kilang macam tu je tapi ada masalah lain pula saya ada Selalu kerap sendawa pula pada satu masa tertentu saya kerap sendawa Mula-mula saya ingat benda tu bagus sebab macam Oh baguslah angin keluar daripada badan Tapi bila kita dah faham Belajar pasal kesihatan kita tahulah yang kerap sendawa tu adalah Satu tanda yang tak, tak berapa baguslah kan Dan saya memang aa, ada juga sinus resdung masa kecil So nampak tak ada macam-macam masalah dalam badan saya ni Tapi sebelum saya kena syuangku saya ingat benda ni tak ada apa-apa sebab Um, saya dah biasa dengan benda ni. Saya dah biasa muda selalu ada ulcer. Saya dah biasa a uh, bersin setiap pagi, resdung. Saya dah biasa kalau batuk je petang tu saya dah um, shortness of breath, dah susah nak bernafas dan malam tu confirm tak boleh tidur. Pada saya bentuk adalah biasa. Macam ada orang orang biasa ialah demam batuk sesama kan? Biasa. Pada saya lah batuk sesak nafas dan tak boleh tidur malam ataupun kena duduk kena duduk 90 degrees ya malam tak boleh baring. Ha, pada saya itu adalah normal. Jadi bila saya dah rasa benda itu normal, saya tak rasa benda itu adalah penyakit lah. Dan sepanjang panjang saya ada mengalami masalah ni, yang saya ingat ialah saya juga ada masalah sembelit. Sembelit ni sebelum saya faham masalah kesihatan, faham tentang kesihatan, saya ingat sembelit ni adalah orang yang susah nak membuang. Okay. Tapi saya sebenarnya adalah salah seorang manusia yang sangat-sangat senang nak membuang sebenarnya. Tapi macam mana saya boleh ada sembelit kan? saya kalau pergi ke tandas, saya boleh settlekan dan keluar. Ha, sekejap je. Tapi orang kata, eh, buat apa kat toilet tu kan? Saya kata, saya pergi membuang lah. Kata, eh, kenapa cepat sangat? Sebab saya ada kenal kawan saya yang bila saya dah besar kan, saya kenal kawan. Dalam toilet dia, dia ada magazine. Zaman dulu tak ada smartphone eh. Ada magazine dalam toilet. Ah, ha, sebab punya lama nak ceritakan dia punya kerja tu sampai dia boleh baca magazine. Ada yang saya ada novel, kalau orang lelaki tu siap dia boleh habiskan sebatang rukuk dalam toilet. Tapi saya tak ada masalah tu, saya pergi toilet sekejap saja keluar. Tapi kenapa saya kata saya sembelit? Sebab saya pergi toilet tu macam seminggu sekali je. Ah, ha, okay, jadi uh, pada saya dulu saya ingat itu tak ada masalah. Asalkan bila kita pergi tu tak sakit, tak meneran, tak ada apa, tu uh, tak ada masalah lah pergi seminggu sekali. Rupanya kita dah tahu um, pergi toilet seminggu sekali tu pun sebenarnya memang tak bagus lah kan sepatutnya kena hari-hari tu -hari ke tak. Okey so saya nak rujuk um, sebelum saya teruskan saya nak rujuk dengan carta daripada Dr. Bernard Janssen ni jika siapa yang dah familiar dengan carta ni sebenarnya Dr. Bernard Janssen nak menunjukkan tentang um, reversal chart ni. Okay, reversal chart ni maksudnya daripada kiri ke kanan, tu saya dah haluskan saya baca yang penting-penting lah. Daripada kiri ke kanan ni nampak tak ada empat um, ni, empat uh, apa? Uh, empat kategori ataupun empat perjalanan kita lah daripada kita baby sampailah ke uh, akhir hayat kita sepatutnya jika kita ada penyakit kan baby sepatutnya lahir dengan tak ada apa-apalah Uh, isu sepatutnya sesema batuk uh, itu adalah benda biasa tapi bila kita menggunakan kaedah alopati ataupun kaedah ubatan barat ni dia selalu menggunakan kaedah suppress menekan kalau sesema je dia suppress jangan kasi sesema tu keluar batuk je suppress jangan bagi batuk tu uh, keluar jangan bagi dah keluar padahal sesema batuk gemam tu adalah mekanisme badan yang semula jadi, fitrah semula jadi badan untuk nak menyingkirkan salah satu proses lah untuk badan nak melalui um, baik pulih badan. Okey, maksudnya katakanlah virus masuk dalam badan semudah semudah inilah sekiranya virus masuk dalam badan, badan kita akan mengeluarkan lendir, sesama kahak dan lendir tu, kahak tu akan memerangkap virus tu. Dan sepatutnya kita akan batuk ataupun uh, keluarkan lendir tu lah secara sebenarnya jadi batuk ke muntah ke keluarkan kahak ke supaya virus tu akan keluar sekali dengan lendir daripada badan kita. Itu adalah proses sembuh jadi sepatutnya. Dan kenapa kita demam? Demam tu adalah petanda nak bagi tahu badan kita dah diserang sesuatu, serang virus contohnya. Dan demam itu akan uh, suhu badan yang meningkat tu akan bantu untuk menghasilkan antibodi. Itu adalah proses penghasilan antibodi. Dan sepatutnya kita jangan stopkan proses itu. Sebab kalau kita deny the proses, kita stopkan proses tu tak adalah proses baik boleh berlaku. Betul tak? Itu itu benda asas. Asas kepada fitrah badan kita. Jadi jika daripada awal lagi kita dah suppress, kita makan ubat untuk stopkan kahak, stopkan batuk, keringkan uh, sesama. Lama-lama jadi apa? Lama-lama dia akan jadi penyakit yang lain iaitu kalau masuk ke kolom kedua ni sinus. Okey, sinus ni um, dah jadi nyakit lain pula kan. Lepas tu kita spray pula. Ha, dah bila dah jadi sinus kita spray pula dengan steroid spray ke whatever. Sekarang ni budak-budak ya anak-anak anak saya punya kawan-kawan dah biasa dah bawa benda yang masuk dalam hidung tu. Dah macam gula-gula dah pada dia. Okey. Tak boleh share-share pula dia dengan kawan dia. Apa tu bukan, bukan anak saya lah. Sesama kawan dia orang lah. Anak saya report kat saya lah. Jadi benda-benda ni tak dikawal kan? Siapa yang kawal pantau benda-benda ni pembelian dan pemakaian benda-benda ni? Apa yang ada dekat dalam benda-benda yang nak masuk dalam hidung tu? So kena berhati-hati. So bila kita suppress lagi, kita spray untuk keringkan hidung lagi dan sebagainya dia akan jadi penyakit yang lain. Uh, dia akan jadi penyakit kronik dekat sini. Dekat sini um, dah jadi asma, okay, dah jadi hay fever kat sini dan kalau kita suppress lagi asma tu kita suppress pakai nap dan sebagainya dia akan jadi um, arthritis, gangrene dekat sini, cancer lah dan sebagainya yang dah terminal stage. Okey. Jadi mengikut uh, Dr. Bernard Jensen, kita punya penyakit ni bukan kita, bukannya tiba-tiba dia datang. Tetapi kita yang mencipta penyakit tersebut uh, macam mana dengan kita breaking down the natural defenses, kita sendiri yang merosakkan kita punya sisa pertahanan badan semula jadi. Um, berdasarkan apa yang kita makan, apa yang kita minum, apa yang kita fikirkan minda kita dan juga cara kita punya lifestyle, cara kita hidup. Okey. So Dr. Benjamin Jensen dia, dia sebenarnya adalah seorang nutritionist dan dia sangat-sangat me, uh, menggalakkan kita uh, pulihkan kesihatan kita secara holistik, secara menyeluruh. Okey. Jadi kalau saya boleh uh, ringkaskan dekat sini eh, cara Dr. Benjamin Jensen ialah Instead of kita suppress Setiap kali kita ada masalah Kita suppress, suppress, suppress Jadilah kita teruk Kita heal dia Kita heal, kita reverse Dan macam mana cara reverse Dan Kita kena keluarkan balik Longkahkan balik Singkirkan balik benda-benda yang Kita dah tutup tadi Umpama kalau kita nampak sampah Kat rumah kita Kata alamak sampah ni uh, Rimas lah kita, kita angkat kapek, Kita masukkan sampah bawah kapet Selesai tak masalah? Tak selesai kan? Memang uh, secara ringkas ni Kita nampak Oh Uh, sampah dah tak ada dah, tak nampak dia mata kita. Tapi lama-lama kita dah sorok sampah bawah kapet apa jadi? Kapet tu pun dah, eh apa sah ada bonjol pula kat kapet kan? Dan bila kita pijak sekali je kapet, pum, terus habuk semua keluar. Betul tak? Jadi macam-macam lagi masalah. Jadi Dr. Bernard Johnson kata, kaedahnya ialah kita angkat kapet tu, kita buang selongkar sampah-sampah yang kita dah sorok dalam tu dan kita bersihkan. Jadi proses tu bila nak kita nak selongkar segala benda yang kita dah masukkan dalam bawah kapek tu adakah sekejap? Ha, bergantung pada berapa banyak lah sampah kita dah masukkan dalam tu. Kalau kita dah masukkan sampah banyak dalam tu mungkin proses nak keluarkan dia uh, lagi lama, lagi susah, lagi, lagi banyak jetera yang kita kena gunakan tak boleh pakai penyapu saja, kena pakai mop, kena pakai vacuum dan segalanya. Kalau sampah-sampah tu dah ada semut, dah ada uh, lipas semua, kita nak kena ha, hapuskan semua tu ha, boleh, boleh faham tak perumpamaan tu Jadi terpulang pada kita Kita nak bela sampah tu jadi macam mana kan ha, Dan kalau dah lama kita bela sampah kat bawah kapak tu uh, Kita kena faham Perjalanan dia kita nak bersihkan balik Mestilah ambil masa Dan mestilah kita kena lalui proses tu Kalau kita nak betul-betul pulih Kalau kita nak betul-betul balik kepada kolam yang awal okay. Kenapa saya cakap macam tu So kalau nak tengok kan eh, saya punya sejarah penyakit tadi Saya ada eczema kan Lepas tu saya ada sinus, sinus ni dah masuk ke uh, Eczema, alergi ni masih dekat kolom satu eh Kalau sinus ni dah masuk ke kolom dua Dan saya ada asma masih kecil dulu Sebenarnya dah masuk ke kolom ketiga dah Nampak tak? Saya sikit lagi dah nak masuk ke kolom keempat ni Masa saya jumpa Shuan Ho sebenarnya Dan pada masa tu saya ingat saya tak ada, tak ada penyakit Nampak tak? Kita macam mana? Okay, dan in between tu, in between saya ada kerap alsa, kerap sakit kepala dan macam-macam yang lain lah. Yang ni yang, yang seronok untuk diceritakan sajalah. Ada macam-macam lagi. Okay. Jadi, um, masa saya kena Shuang Ho, uh, saya um, tak adalah terus percaya kan, betul tak? Dahlah saya tak tahu pasal kesihatan. So, saya... Um, Lepas uh, tu tak mengaku sakit pula tu kan Jadi saya awal-awal Kena syuhur, Aplan saya ajak pergi meeting Bila pergi meeting tu um, Kita ditarbiahkan lah Tentang kesihatan, tentang lingzi Masa tu tak ada macam-macam sangat Yang ada ini sajalah, okay, ada lingzi Ada Poland. Uh, lingzi pun dua macam Saja masa saya join tu Dan ada protein, fiber, lutein, ber-PCO Dan um, uh, Ini produk makanan lah ya Kalau saya nak cakap dan awal-awal uh, tu saya uh, daripada tak berminat pasal kesihatan Saya mula start makan Lindsay dan ada produk ni sebenarnya sebab apa tau Bukannya sebab saya nak settlekan masalah eczema, sinus, asma tu tidak Sebab tadi kan saya dah cakap saya ingat benda tu adalah normal pada saya dan saya tak tak mengaku sakit, saya tak rasa itu ada suatu penyakit pun. Saya makan lingzi awal-awal tu adalah sebab Um, saya dengar dalam meeting dia kata denggi ni boleh prevent kanser. Kanser ni pada 20 tahun lepas eh macam satu benda yang menakutkan. Okay, macam wish kita tak nak tak nak ada kanser kita dengar ada orang kanser tu uh, macam takut sangat kan. Tapi sekarang ni kanser dah jadi dah jadi macam biasa kan. Uh, salah satunya adalah sebab teknologi moden uh, dah jadi uh, dah improve lah untuk kanser. So ada ramai cancer survivors. Uh, tak tak ada semestinya kanser tu penghujungnya kan, ada orang yang boleh sebab kanser dan sebagainya dan sebab kedua juga sebab dah, dah ramai dah orang ada kanser dah kanser tu dah jadi a common disease dah, okey so, na'udzubillah kita tak tahu uh, 20 years from now apa-apa penyakit yang jadi common kita tak, tak tahu dah tapi uh, pada masa itulah saya sebenarnya awal-awal makan lingzis sebab saya nak prevent pengkanser lah kononnya, jadi saya makan Cik uh, Ho Ling Zee mungkin kadang-kadang ikut bajet kan masa so, tu kita kaya lagi kan sebab kita belum ada family, belum ada commitment So kita ada duit lah sikit-sikit uh, Duit gaji bulan-bulan tu boleh lah kita buat beli-beli sikit-sikit Dan makan um, protein, fiber uh, Gradually saya dah faham kenapa kita perlukan protein Kenapa kita perlukan fiber daripada meeting-meeting sebegini dulu tapi Dulu tak ada online lah kan, dulu meeting dekat uh, tempat fizikal dan kopi CO. Masa saya masuk sebenarnya kopi CO belum ada lagi, ada teh saja tapi uh, pada tahun yang saya join tu beberapa bulan lepas tu kopi CO pun muncul dan sejak tu memang saya amalkan kopi CO. Dan saya faham, zing Poland maksud saya amalkan untuk cleansing atau normalizing body system kita. Um protein dengan fiber, masa tu tak ada to berry lagi, sejahterakan usus um, dan juga um, apa kopi tu untuk minum pagi, minum petang jelas saya anggap masa tu eh, masa tu. Okey. Jadi apa healing crisis yang saya alami sepanjang 2006 ke 2008? Saya punya tempoh 2008 tu sebab uh, adalah sebabnya eh, saya cakap 2006 adalah hari uh, tahun pertama saya join Shuang Ho. So daripada saya join Shuang Ho tu adalah saya makan sikit-sikit produk sampai ke 2008. Okay so antara healing crisis yang saya alami eh, awal-awal tu saya ada pernah mengalami macam yang, yang saya ingat lah lendir putih tebal. Lendir putih ni sebab saya ada resdung kan. Dia keluar kat hidung, dia keluar kat tinga, dia keluar kat tempat-tempat yang boleh keluar lah. So lendir putih tebal ni dia macam macam bergetah. Okay. Uh, dan untuk beberapa ketika uh, saya kerap uh, dapat lendir tu. Kadang-kadang sekarang ni pun masih awal dapat juga. Gegata saya pernah dapat. Uh, seingat saya Uh, gegata ni dia keluar dekat kaki. Gegata dia bercerputa. Saya memang ada um, history juga. Memang kalau saya sejuk sangat saya akan naik gegata. Macam berpeta-peta dekat kulit tu. Uh, sehingga saya masa saya kat, saya kat universiti pun saya sebelum kena syampuk betul-betul tu memang saya masih ada masalah tu. Tak boleh terlampau sejuk. Saya boleh naik gegata. Okey so masa saya tengah makan Tingzi dengan pulen saya ingat saya naik ke gata. Lepas tu saya tanya upline saya sebab masa tu kita tak confident lagi kan. Dekat belakang pulen tu kalau tahu, dia, dia tulis apa yang ada masalah alergi tak boleh makan. Ha, tapi, so saya tanyalah upline saya kan, macam mana ni? Kan sebab saya memang ada alergi. Uh, saya makan polen, sekarang dah naik ke pula. Tapi bila kata tak apa sebab... Kita punya pollen kan, B-pollinated, ada yang A-pollinated A-pollinated tu yang tak boleh untuk uh, untuk alergi dan sebagainya kan So saya kata okay, saya follow je dan lama-lama tu selesai um, Lepas tu saya pernah naik bintik-bintik gatal nilai kulit melepas Okay ini saya cerita sikit ya eh. Yang ini saya ingat lagi masa tu saya dengan uh, Irna Kita bersaikan speaker, kita tengah buat um, Practical dekat kilang elektronik dan masa tu Ada macam spots naik, masa ini kopi CO baru keluar dan uh, saya ambil 2 sachet kopi setiap hari bila naik um, spots tu saya ingat mula-mula tu was dengki tapi bila saya test kat dengki dikata bukan saya test darah bukan dengki so saya confident itu adalah healing crisis dan saya teruskan saja. tu so, lama-lama uh, bintik-bintik tu kering dan kulit saya menglepas menglepas tu bukan macam psoriasis saya yang awal-awal tahun tu bukan saya punya menglepas tu macam kulit ular bersalin kulit dia keping-keping Ha, dan bila dah mengelupas tu dia, dia settle lah Cumanya, saya pengen menglepas tu ambil masa berhari-hari juga sebab dah berpinggang ke atas memang mengelupas berkeping-keping okey dan um, demam mengantuk ni once in a while kalau saya tengah makan ni, memang saya still alami juga sampai sekarang so ini antara healing crisis yang saya alami lah sepanjang 2006-2008 so masa ada healing crisis ni uh, apa yang pun ada, ada, pernah bagi tahu dah ingatkan so saya pun macam oh okey okey Uh, memang badan saya tengah tengah cleanse ni kan saya rasa okey lebih confident jadi apa dia health improvement yang saya alami tadi healing crisis kan benda-benda tak best kan benda-benda yang apa benda keluar lah gatal lah gatal, gatal semua benda tak best tapi sebenarnya apa yang terjadi selepas healing crisis tu selesai antara yang saya perasan ialah ulcer saya dah tak ada lagi ulcer tak ada lagi ni saya memang perasan lepas saya ambil bulan high dose okey kalau tidak sebelum ni saya memang kerap alsa kan saya cakap daripada kecil saya memang kerap alsa Baik je ada lagi ke tempat lain, baik je ada lagi ke tempat lain So Alhamdulillah sampai sekarang Saya hanya ada alsa kalau saya tergigit saja. dan kalau tergigit tu pun kadang-kadang tak jadi alsa dan kalau Jadi alsa pun dia cepat baik Okay so kalau macam tiba-tiba dia ada alsa tu tak ada, tak ada dah Alhamdulillah saya dah banyak kekurangan, masa tu kalau tidak tiap-tiap pagi saya mesti bersin tapi alhamdulillah sekarang ni memang dah tak ada langsung lah uh, dulu um, dah saya saya perasan saya dah kurang ada tisu uh, dekat rumah dan lama-lama memang dah tak ada dah bersin pagi-pagi uh, tu. -pagi Masalah sembelit bertambah baik dan juga yang saya perasan ialah pada 2008 asma saya dah tak ada lagi. Saya punya asma selalu triggered by uh, triggered by batuk. Kalau saya batuk saja, saya akan shortness of breath. Lepas tu malam saya dah tak boleh tidur. Okay, so pada satu hari tahun 2008, saya batuk. Lepas tu masa, masa tu saya ingat uh, kita dah belajar kan uh, orang kata lidah uh, leader semua cakap uh, ambil high dose kalau you tengah sakit ambil lagi high dose lingzi uh, atau apa-apa saja yang ada kat rumah. So masa tu saya ada jahol lingzi saya dah habiskan jahol lingzi. Lepas ke petang Uh, masih ada lagi macam shortness of breath. So apa lagi yang ada kat rumah masa ada kopi dengan protein saja. So saya habiskan kopi dengan protein pada malam tu sampai ke malam sepatutnya saya dah semput dah. Tapi Alhamdulillah tak jadi semput dan itu adalah malam pertama saya dapat tidur dengan baring walaupun saya batuk pagi tu. Dan sampai ke hari ini saya tak pernah tidur sampai 90 degrees dah. Saya memang kalau saya batuk ke saya ada wheezing ke, saya ada shortness of breath ke, saya tak sampai semput, saya boleh baring dan tidur. Okay. So um, itu memang um, bukti je lah. Dan sebenarnya bila bila saya punya asma tu tak ada tu, dan sebenarnya bila saya batuk tu, saya dah ambil MC the next day. Sebab saya dah tahu malam tu memang uh, Saya confirm tak boleh tidur. So saya ambil MC siap-siap lah sebab masa tu pun saya mengelat kerja kan. Saya, saya suka mengelat masuk kerja masa tu tak elok lah kan. Jadi saya dah ambil MC awal-awal tau. Jadi bila saya dapat tidur malam tu, saya rasa macam eh subhanallah saya barulah saya macam betul-betul uh, akui lingzi ni memang boleh reverse rupanya. Yang selama-lama ni saya makan lingzi tu saya tak dalam yakin tak yakin, yakin tak yakin tapi bila saya punya asma tu betul-betul hilang sebab pada saya asma tu dah adalah satu benda yang dah sebati dalam hidup saya. Saya tak rasa ada penyakit dan saya tak tak pernah expect dia boleh hilang. Dan bila dia betul-betul hilang tu saya rasa macam amazing sangat Yang memang Lingzi ni boleh reverse dan bukan Lingzi maksudnya penyakit kita ni sebenarnya boleh reverse um, If we allow it to happen lah okay Jadi itulah sejak daripada 2008 itulah saya jadi lebih hardcore dengan <laughs> Lingzi ni okay baru saya faham uh, jadi kalau kalau tengok balik uh, saya punya masalah tu saya ada tadi saya cakapkan saya ada alergi, saya ada sinus, saya ada asma, sampai, sampai kolam ketiga dan lepas saya dah makan produk, produk Makan produk pun main-main je dulu Macam jahur yang uh, YK saja ada dulu kan Dan bukannya beria sangat makan pun Makan ikut bajet kan Dan tapi Alhamdulillah dalam masa dua tahun tu Asma saya selesai Sinus, kerap sakit kepala, kerap ulcer semua dah selesai Okay uh, Kerap sedawa tu For a while memang dah tak ada Tapi lately dia macam ada balik So saya rasa Um, masih of course lah badan saya belum 100% pulih kan Dan uh, sebelum ni uh, beberapa bulan lepas ni Saya ada banyak sharing pasal saya punya Eczema dan psoriasis betul tak So eczema dan psoriasis ini saya harap lah That is like the, the peak lah okay um, The peak of saya punya healing crisis Dan harapnya healing crisis saya yang lepas ni lebih mild uh, Bukan se-extreme saya punya eczema dan psoriasis tu Alhamdulillah insyaAllah Okay dan juga kalau tengok ya eh, Uh, 2024 lah saya rasa saya start ada that psoriasis punya masalah Dan 2025 alhamdulillah sekarang saya punya uh, Eczema dan psoriasis nak kata 100% tidak Tapi mungkin nanti 8% 2% tu sebab saya masih um, ada lagi rasa kata-kata Tapi memang dah tak sakit Memang dah, dah tidak lah macam yang saya alami um, Sejak Disember 2024 lah itu Okay dan kalau tengok ya saya kata tadi masa saya kena syangkau, saya dah sampai ke kolom ketiga kan. Dan Alhamdulillah sehingga saya, sehingga ke hari ini daripada 2006 hingga 2025 saya aa, makin berpatah balik. Saya tak ada ke kolom keempat punya masalah. Nampak tak? Okay so Alhamdulillah, Alhamdulillah saya sangat bersyukur dengan apa yang Syuang Hoda saya sangat bersyukur berjumpa dengan Shuang Ho dan Shuang Ho ada amazing products dan sebab itulah bila saya cerita dekat orang saya akan cerita betul-betul especially orang yang ada eczema psoriasis ni sebab saya sendiri dah alami bila saya share kat orang saya memang kesian sangat kan sebab kadang-kadang orang putus harapan orang memang dah tak tahu nak buat apa bila saya jumpa baru-baru ni case psoriasis yang sangat-sangat teruk apa yang saya alami tu is like 10% saja apa yang adik tu alami adik tu alami the whole badan dia Okey, sama macam saya alami tapi keseluruhan badan. Subhanallah. Okey, jadi um, kita apa yang kita boleh buat ialah kita boleh bagi harapan lah dekat dia orang. Okey, kita boleh bagi harapan dan um, this is the proof lah menunjukkan kita memang boleh berpatah balik dan tidak tidak terus merosakkan badan kita. Okey. Jadi kesimpulannya apa yang saya nak syamalan ni ialah kita kena kenali dan fahami badan kita. Okey. Bila ada sesuatu krisis berlaku, I, maksudnya ia perlu diselesaikan krisis ni maksudnya radang berlaku dalam badan kita ke demam ke, ke itu adalah krisis kesihatan yang berlaku healing krisis ya eh. maksudnya krisis kesihatan yang perlu berlaku kenapa kita kena demam sebab ada virus masuk dalam badan sebab kita kena demam atau ada sesuatu yang berlaku dalam badan kita Yang badan kita nak bagi tahu kenapa kita bengkak kenapa kulit kita merah kenapa gatal sebagainya adalah sesuatu yang perlu dilakukan jadi kita kena faham jika kita nampak radang, kita rasa radang ataupun bengkak ke apa-apa dalam badan kita berlaku, kita kena tahu nak kena buat apa. Sekiranya kita ada banyak timbunan toksin dalam badan disebabkan ubat-ubatan yang kita ambil, disebabkan pemakanan yang kita tak jaga sebelum ini. Ini saya cakap diri sendiri juga lah ya, disebabkan persekitaran kita, kita duduk dalam kawasan yang terkemar atau pekerjaan kita punya lifestyle, tidur tak tentu dan sebagainya semua benda timbunan toksin yang ada dalam badan ni perlu dikeluarkan dan bila kita kata kotoran tu perlu dikeluarkan dia mestilah jelas dia mestilah nampak dia mestilah boleh diukur tadi saya cakap heli saya keluar lendir warna putih tebal-tebal gegata okey buang air buang angin buang segala tu semua tu kita kena jelas okey sebab saya cakap ni saya pernah di approach oleh orang-orang yang menjual produk kesihatan Katanya tak perlu makan, tak perlu sapu, tak perlu apa. Ah, ha, dia kata tepik saja dan um, saya cakap lah lepas, lepas pakai ni uh, kita akan rasa apa-apa ke kan healing crisis ke apa. Ha, dia kata tak ada, tak ada rasa apa-apa. Dia, dia kata you akan rasa best je. Macam wow, wow best ni habis mana pergi segala timbunan-timbunan toksin yang membebankan kita tu adakah secara magic dia akan hilang begitu saja? Tidak. Itu kita kena faham yang kita rasa ringan badan tu mungkin psikologi kita saja kita macam kita dah mungkin orang tu dah bagi beribu-ribu beri, ke beratus-ratus sesuatu produk tu psikologically dia akan kata oh okey produk yang berkesan dia rasa ringan dan sebenarnya dan biasanya benda tu temporary saja jika ada pun rasa ringan badan tu temporary saja sebab sebab itulah realitinya kita perlu keluarkan segala kotoran tu bagi nampak kotoran tu keluar barulah um, boleh badan kita betul-betul boleh rasa ringan dan macam saya cakap tadi sebanyak mana selama mana kita dah simpan sampah-sampah di bawah kapak kita tu kita kena beri peluang untuk badan kita korek semula keluarkan singkirkan dan bersihkan betul-betul tak boleh nak cepat saja tak boleh nak sapu terus baik macam saya masa saya ada masalah uh, gatal kulit hari tu pun memang saya sendiri pun kalau boleh makan sebiji lingzi tu saya nak Terus hilang siapa yang kata tu. Tapi mustahil. Memang tidak. Okey dia memang ambil masa dan bila dia ambil masa tu kita kena of course kita kena ada ilmu yang kuat lah baru kita betul-betul yakin kan. Saya dah memang yakin sejak 2008 sejak asma saya gone. Jadi kita kena faham bila orang itu tak pernah kenal stronghold dan tak pernah faham tentang benda ni. Kita kena masukkan juga lingkaran dalam badan dia barulah dia akan tahu barulah dia akan faham kenapa benda-benda tu bila nampak benda-benda tu keluar daripada badan dia dan badan dia rasa lebih better barulah dia akan yakin. Okay so kita punya challenge adalah sebenarnya untuk bukan untuk bagi orang tu faham <laughs> challenge kita adalah sebenarnya untuk masukkan lingzi dalam badan dia. Kadang-kadang orang tu dah faham tapi dia tak dia tak nak cuba juga lingzi kan. Dia tak dia tak akan uh, faham betul-betul lah. Kita kena masukkan dekat link sirap badan dia. Okey, jadi itu sahaja saya nak share pada malam ini. Uh, sedikit lah saya punya sharing tentang saya punya perjalanan asma saya. Okey, ada apa-apa soalan ke? Tak ada kot kan? Okey, jika tak ada apa-apa soalan, saya akan teruskan ke sesi seterusnya. Okey, bersama Puan Irna. Sekejap eh. Okey.